أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقل ربي أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan, dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar anda semua? Seperti biasa, saya mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kerana sudi like, subscribe dan share cerita-cerita kisah seram di dalam channel ini. Dan juga saya mendoakan anda semua supaya anda sentiasa sihat walafiat, panjang umur, murah rezeki dan terhindar daripada segala gangguan makhluk halus di kalangan jin dan syaitan. Kali ini sekali lagi saya akan menceritakan pengalaman-pengalaman seram ya daripada Ustaz Bakar ya ketika dia membuat rawatan ketika dahulu katanya. Maka kisahnya selepas ini. Mengikut cerita Ustaz Bakar, kisah ini berlaku pada tahun 2000 ya. Dia dengan beberapa rakannya telah dihubungi oleh seorang wanita untuk datang ke rumahnya meminta rawatan. Maka Ustaz Bakar pendek cerita dan rakan-rakannya lebih kurang 3 orang bersama dengan Ustaz Bakar 4 orang datang ke rumah itu ya. Itu rumah besar, rumah orang kaya, rumah banglo. Bahkan banyak kereta, lebih kurang kata Ustaz Bakar ada 3-4 kereta tak silap kata Ustaz Bakar yang parking di rumah itu semuanya kereta mewah-mewah. Ya, sesampai mereka di pintu, mereka telah disambut oleh bibi. Bibi ini pembantu rumah kepada Cik Salmi ini. Pembantu rumah kepada Cik Salmi. Nama wanita itu Cik Salmi. Ya, pembantu rumahnya. Maka Ustaz Bakar dan rombongannya pun dipersilakan masuk ke ruang tamu, dan tak lama kemudian bibi ini membawa minuman-minuman untuk tetamu, dan tak lama kemudian datanglah Cik Salmi duduk di kawasan ruang tamu. Maka seperti biasa kata Ustaz, Cik Salmi, okey, boleh tak Cik Salmi ceritakan apakah masalah Cik Salmi yang menjemput saya dan rombongan ini untuk merawat Cik Salmi. Ceritakanlah, kami dengar dahulu, lepas tu baru kita ceritakan bagaimana kaedah rawatan kita menurut Islam. Maka Cik Salmi pun cerita, Ustaz, saya ni sebenarnya ada masalah. Sejak kebelakangan ni saya sukar nak tidur, Ustaz. Sukar nak tidur. Bila tidur saya bermimpi yang tak elok. Mimpi apa tu kata Ustaz? Mimpi seperti saya dikejar binatang buas lah, Ustaz. Binatang buas itu pula bertukar-tukar. Semalam saya bermimpi dikejar seekor harimau. Yang sebelum tu pula saya dikejar seekor buaya. Jadi menyebabkan saya sukar tidur lah, Ustaz. Nasib baik bibi ini membantu saya. Kalau tak, saya tak boleh tidur. Dan kebiasaannya saya taklah minta teman dengan bibi ini tidur sebilik. Tapi kali ini, Ustaz, sejak kebelakangan ini saya tak boleh tidur seorang diri. Saya takut, Ustaz. Maka malam-malam saya minta bibi jangan tidur tempat lain, tidurlah di biliknya untuk menemankannya. Cik Salmi, apakah Cik Salmi cuma tinggal seorang dengan bibi di sini? Kata Cik Salmi, ya Ustaz, sebab ibu dan ayah Cik Salmi telah meninggal dunia. Kemudian saya ni pula anak tunggal, Ustaz. Oh, kata Ustaz. Jadi tak ada keluarga ke? Adalah sepupu-sepupu saya, Ustaz, tapi mereka semua jauh-jauh. Sebab itulah saya ni, Ustaz, sebenarnya banyak masalah, Ustaz. Walaupun Ustaz nampak saya ni macam orang mewah lah, memang tak nafikan saya banyak duit, banyak harta, tapi saya tak tenang, Ustaz. Jiwa saya tak tenteram, Ustaz. Saya gelisah setiap hari. Kadang-kadang di ofis pun saya punya staf pun bertanya kepada saya kenapa saya sentiasa seperti ada masalah. Kadang-kadang suka termenung seorang diri, Ustaz. Balik ke rumah pula macam ini, Ustaz. Suka nak tidur malam. Bahkan kadang-kadang, Ustaz, kalau saya pergi ke dapur, Ustaz, saya nampak macam ada kelibat loh, Ustaz, yang lalu di belakang saya.
Kelibat macam mana tu? Kata Ustaz Bakar. Kelibat Ustaz macam ada lembaga hitam. Tapi tak jelas lah Ustaz. Bila saya menulis, hilang. Tapi perasaan saya ada. Kadang-kadang Ustaz, saya nampak seperti lembaga hitam di atas kepala saya Ustaz, di atas siling tu. Tapi bila saya mendongak, tak ada pula Ustaz. Dan ada satu masa tu Ustaz, saya terdengar pula bunyi seperti bunyi guli. Bunyi guli tu macam ada orang main guli lah dalam rumah ni. Saya tanya dengan Bibi, "Bi, ada tak budak-budak masuk sini?" Kata Bibi, "Tak ada." Jadi kenapa? Kata Bibi, "Tak adalah. Bi, saya terdengar macam ada budak-budak main guli lah." Oh, kata Bibi menenangkan, "Tak ada apa-apa tu Puan. Menghormati Cik Salmi ini, maka Bibi panggillah Puan sebab bosnya kan." Oh, kata Ustaz Bakar, macam ini Cik Salmi, kalau yang ikut pengalaman saya lah membuat rawatan ni, apa yang Cik Salmi alami ini, sebenarnya Cik Salmi ini kena gangguan. Ya ke Ustaz? Ya. Di antaranya Cik Salmi ada ceritakan tadi, mimpi dikejar binatang-binatang buas. Ya, itu salah satu tandanya. Yang kedua, kemudian Cik Salmi ada melihat ya seperti kalibat lembaga hitam, itu pun tanda. Dan yang ketiga, Cik Salmi mendengar seperti ada orang bermain guli dalam rumah, seperti ada kanak-kanak kan? Ya, kata Cik Salmi, ada kanak-kanak seperti berlari dalam rumah ni Ustaz. Itu semuanya Cik Salmi adalah tanda-tanda gangguan. Jadi Ustaz, macam mana Ustaz? Cik Salmi, insya-Allah kami cuba membantu dengan izin Allah. Mudah-mudahan Cik Salmi ini sehat walafiat ya, dan terhindar dari gangguan. Jadi kaedah kami Cik Salmi begini. Yang pertama, kami akan mencuba untuk pagar diri Cik Salmi. Maknanya pagar tu dengan doa-doa dan juga ayat suci Al-Quran. Kemudian kita akan minta izin akan pagar sekeliling rumah Cik Salmi ini sama juga, dan kaedah-kaedah rawatan lah yang dibenarkan oleh agama kita. Oh ya, Ustaz, bagaimana Ustaz, kita nak buat bila? Kata Cik Salmi, kalau boleh sekarang pun boleh Cik Salmi, sebab lagipun Cik Salmi panggil kami kan, dan kami ini sebenarnya dah banyak temu janji tempat lain, tapi tak apa, hari ini saja kami dah peruntukkan masa kami untuk Cik Salmi saja, insya-Allah. Kalau begitu sekarang ke Ustaz? Ya, sekarang. Tapi kami minta bawakan air, ya, air botol mineral lagi baguslah, ya, 2 botol, dan juga garam kasar kalau ada, dan juga limau nipis kalau ada. Kalau tak ada tak apa, ya, air pun cukup. Maka kemudian Cik Salmi melihat Bibi, dan Bibi kata, "Ada Puan, bawa sini." Kebetulan pula di rumah tu ada garam kasar dan juga ada limau nipis. Kebetulan. Alhamdulillah, kata Ustaz. Pendek cerita, Ustaz Bakar pun memulakan rawatan. Ketika Ustaz Bakar khusyuk membaca ayat suci Al-Quran, tiba-tiba saja Cik Salmi ini menjerit seperti orang yang kena histeria. Ya, tiba-tiba menjerit. Ustaz Bakar ni dah biasa dalam keadaan tu, dia tak apa-apa. Ustaz Bakar ni dah biasa orang buat rawatan. Bila Cik Salmi menjerit yang bunyinya menyeramkan itu, Ustaz Bakar dah tahu benda tu akan berlaku kerana gangguan itu yang mengganggu ya Cik Salmi ini. Tetapi yang heran dan terkejut adalah Bibi. Bibi pun takut. Maka kata Ustaz Bakar, "Bibi jangan takut, tolong pegang Cik Salmi ini ya. Kita takut nanti dia lari ke apakah." Ustaz Bakar teruskan membaca ayat suci Al-Quran yang berkaitan dengan rawatan itulah. Tiba-tiba saja kata Cik Salmi, "Panas! Panas! Panas! Panas!" Sambil dia berkata panas, dia pun memegang bajunya, ingin membuka bajunya. Maka tanpa disedari dan tanpa dapat dikontrol oleh Ustaz, sebab Ustaz pun bukanlah dekat sangat jauh. Tiba-tiba Cik Salmi buka baju, koyak bajunya. Kata Ustaz, "Bibi, tolong tahan, jangan sampai dia buka bajunya habis. Ya, tolong tahan." Terus saja Ustaz membaca surah. Tiba-tiba keluar suara seperti suara laki-laki, bukan suara wanita lagi. Suara laki-laki yang menyeramkan, yang menakutkan. Katanya, "Nyah kamu dari sini. Siapa yang suruh kamu datang sini? Keluar kamu, keluar."
Maka Ustaz Bakar dalam keadaan begitu, dia memang tidak panik. Dia biasa dengan masalah ini. Dia kata, siapa kamu? Dan kamu dari mana? Maka ketawalah makhluk itu yang merasuk di badan Cik Salmi ini. Ketawa dengan yang mengerikan lah. Aku dari Siam. Siapa yang kirim kamu? Aku tak boleh beritahu. Siapa yang kirim kamu? Aku tak boleh beritahu. Kata makhluk itu. Ustaz Bakar berdialog dengan makhluk itu. Kalau kamu tak nak beritahu, maka kamu saya akan binasakan. Diteruskan membaca ayat suci Al-Quran, semakin menjerit ya Cik Salmi dalam keadaan bukan dia sebenarnya, makhluk yang merasuknya itu menjerit dalam seperti suara laki-laki lah, suara jantan lah. Itu menyebabkan bibi pun jadi ketakutan. Tapi kata Ustaz Bakar, terus pegang dia, pegang tangannya, jangan sampai tangannya ni membuka bajunya yang lain lagi ya. Tolong kata Ustaz Bakar. Maka bibi pun memegang kuat ya Cik Salmi dalam keadaan Cik Salmi pun meronta-ronta begini. Tiba-tiba sejak Cik Salmi menguatkan dirinya, terpelanting bibi ini. Masya Allah. Dalam keadaan begitulah kata Ustaz kepada pembantunya, tolong pegang. Ini dalam keadaan darurat begini, kita terpaksa pegang dia ni supaya dia tidak membuka bajunya yang lain lagi. Panas katanya. Baju kurungnya dah koyak, tinggal baju dalam lagi. Ya, tetapi bibi itu cepat-cepat ambil tualah daripada bilik dan menutup badan, dan tualah itu dipegang erat oleh bibi dan juga tangannya dipegang erat oleh pembantu-pembantu Ustaz Bakar ni. Ustaz Bakar terus membaca. Kemudian Ustaz Bakar berdialog. Tolong ceritakan sekali lagi. Tolong bagi tahu sekali lagi, siapakah yang mengirim? Siapakah yang mengirim kamu datang mengganggu wanita ini? Maka makhluk itu ketawa dengan ketawa yang mengerikan, ya. Aku dikirim oleh seseorang. Siapakah itu? Orang itu sebenarnya marah dengan dia. Kenapa? Kerana orang itu suka sangat dengan wanita ini. Tetapi wanita ini yang berdegil. Dia tidak mahu dengan laki-laki itu. Maka saya dikirimkan oleh laki-laki itu untuk mengganggunya. Kata Ustaz Bakar. Siapa laki-laki itu? Saya tak boleh cerita. Aku telah berjanji tak boleh cerita. Aku telah berjanji kalau aku bercerita aku akan musnah. Aku telah mungkin janji. Maka Ustaz Bakar faham keadaan itu. Tak apalah. Tapi aku nak kamu keluar daripada wanita ini. Jangan ganggu wanita ini. Keluar, kalau tidak aku akan binasakan kamu. Aku akan musnahkan kamu sekarang juga. Keluar. Ya, bagaimana nak keluar? Bagaimana kamu masuk, begitulah kamu keluar. Maka Ustaz Bakar terus membaca ayat suci Al-Quran, ru'yah yang berkaitan untuk mengeluarkan makhluk itu. Allahu Akbar. Tiba-tiba Cik Salmi pingsan. Ya. Tiba-tiba Cik Salmi pingsan. Kemudian setelah pingsan begitu, Ustaz Bakar kata, bibi tolong selimutkan dia, ambilkan bantal. Ya, dia ambilkan bantal selimut, dibacakan air tadi yang dibuat dalam botol mineral, dibacakan, kemudian dituang ke gelas, sebahagiannya itu diletakkan di mangkuk dan kata Ustaz, bibi tolong percikkan ke muka Cik Salmi ini ya. Bila dipercikkan air itu, tiba-tiba Cik Salmi sedar dalam keadaan badannya letih, lemah badannya. Kemudian dia terkejut, bibi, kenapa bibi? Apa yang terjadi, bibi apa yang terjadi? Maka bibi mengusap-ngusap dadanya. Kata Cik Salmi, sabar, nanti Ustaz ceritakan. Bagi duduk dia. Maka Cik Salmi pun didudukkan oleh bibi dan dibagi minum air ya. Air setengah gelas yang dibagi oleh Ustaz. Bila dia minum, perasaan Cik Salmi agak bagus sedikit. Dia pun menyandar di atas kursi. Ya, dia pun menyandar di kursi. Dan ketika itu kata Ustaz Bakar, Cik Salmi, saya dah tahu masalah dan alhamdulillah kita telah merawat dan saya telah memagar diri Cik Salmi. Ya, masalah Cik Salmi ini sebenarnya adalah belum sempat Ustaz bercerita, dipotong oleh Cik Salmi. Ya Ustaz, saya faham. Sebenarnya tadi saya nak cerita dengan Ustaz, tapi saya agak keberatan. Iaitu Ustaz, sebenarnya ada seorang datuk
yang ingin meminang saya menjadikan istrinya, tapi istri yang kedua. Jadi saya tak mau Ustaz. Saya tak mau. Saya langsung tak suka dengan datuk tu, dan saya langsung tak maulah Ustaz. Berkali-kali dia call saya, mendesak saya untuk jadikan istrinya kedua. Tapi saya tak mau Ustaz. Ya, saya tak mau. Dengan sebab itulah barangkali lah Ustaz, datuk inilah yang menyebabkan saya sakit ni Ustaz. Kata Ustaz tu sebenarnya memang betul. Datuk ini telah mengambil seorang bomoh. Ya, bomoh yang daripada Siam. Bomoh daripada Siam ini telah mengirim jin yang mengawasi kamu dan selalu mengganggu kamu. Ya, hingga hidup kamu tak tentram dan sebagainya, dan menakut-nakutkan kamu. Jin itulah yang dikirim oleh bomoh daripada Siam ini. Tapi alhamdulillah makhluk itu dah tak ada, dah keluar. Dan Puan Salmi ya, kami telah bagi pendinding diri. Sekarang sekejap lagi rakan-rakan saya akan pagar, minta izin pada Cik Salmi ya, untuk memagar rumah ini dengan kaedah rawatan Islam lah. Maka Cik Salmi dalam keadaan lemah, angguk-angguk, silakan Ustaz. Ya, maka rakan-rakan Ustaz pun Ustaz perintahkan untuk pagar rumah tu. Ya, rumah Cik Salmi. Jadi pendek cerita, selepas itu Cik Salmi kata, Ustaz, saya banyak-banyak terima kasih kepada Ustaz kerana bersusah payah ya merawat saya. Kata Ustaz, alhamdulillah, terima kasih. Saya pun terima kasih ya. Dan mudah-mudahan Cik Salmi ini sihat walafiat, dan selepas ini tidak berlaku lagi apa-apalah masalah ya. Saya minta kalau ada apa-apa berlaku lagi masalah, hubungi kami segera ya, insya-Allah. Maka kemudian setelah selesai rawatan semua tu, Ustaz pun memohonlah untuk beredar dari rumah tu ya. Beredar, maka kata Cik Salmi, Ustaz, terima kasih banyak-banyak. Tak habis-habis Cik Salmi ini mengucapkan terima kasih ya. Ustaz pun beredar. Pendek cerita para penonton sekalian, tak lama kemudian, dalam beberapa bulan kemudian, datanglah mesej daripada Cik Salmi menjemput Ustaz ini untuk datang ke majlis walimatul urusnya yang diadakan pada sekian-sekian hari bulan selepas 3 bulan daripada rawatan itu. Alhamdulillah, Ustaz Bakar bersyukur kepada Allah kerana Cik Salmi telah mendapat jodohnya, seorang ahli perniagaan yang masih bujang. Mudah-mudahan, kata Ustaz, jodohnya itu berpanjangan sampai ke jannah. Itulah kisah yang diceritakan Ustaz Bakar kepada saya. Pengajaran pada kisah ini adalah, yang pertama sekali, hendaklah kita mendekatkan diri kita kepada Allah SWT ya. Orang yang mendekatkan diri kepada Allah SWT dengan jalan beribadah seperti solat, berzikir, baca Quran dan sebagainya, akan dapat menghindarkan dirinya daripada gangguan-gangguan makhluk halus ya, dan juga kiriman-kiriman jahat seperti santit, santau dan sebagainya ya. Itulah ya, kunci untuk kita selamat daripada gangguan makhluk halus dan sebagainya. Dekatkan diri kepada Allah dengan mengerjakan segala perintah Allah seperti solat ya, zikir dan baca Quran. Kemudian satu lagi, jangan kita ini berjumpa dengan dukun-dukun yang tidak benar ya, bomoh-bomoh yang tidak benar, yang menyebabkan kita syirik, menyekutukan Allah dengan meminta pertolongan kepada makhluk-makhluk selain daripada Allah, seperti meminta pertolongan kepada jin, pada penunggu pokok dan sebagainya. Sekian, semoga anda terhibur. Bertemu lagi di siri akan datang, di kisah yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.